Roy. Wih, betul Roy, kena tangkap. Ha. Wih, bahaya ni wih. Macam mana dia boleh terkena drop block ni? Oh. Aduh, sudah. Pasan. Ha? Tadi Roy kat depan. Lepas tu? Dia tak pasan. Lepas tu? Yang belakang ni tak apalah. Kita kena dia. Aku nampak dia tentu dia kena tarik kunci. Ha. Habislah, habislah. 100,000 subscriber. Habislah, habislah. Ah! Woo! Hai geng, selamat pagi. Ah, pasal ni gelap sikit lah. Jaga aku nak pergi review kedai dekat Tikam Batu. Tadi dia asyik record-record. Apa perasaan dia record tu? Ni asyik record je. Tengok. Itu jadi Sakaizen. Ui, gila pening siap apa lagu. Aku tak nampak apa. Oh, gila macam Tony Stark pun. Pening mak. Boleh bang. So video review kedai tu kau nak tengok nanti. Itu episod lain lah. Yang review kedai tu review kedai lah. Sekarang ni yang video kita vlog dekat Penang ni kat sini lah. Kita kena jaga kekemasan diri kan. Baik jaga dengan aku dan cukup macam ni okey lah. Kan betul tak? A few minutes later. Oh mat, cuaca panas mat hari ni. Lepas tu kita nak pergi kedai satu kedai motor ni. Tapi kejap ni, jom jalan cepat. Cepat. Kejap lah. Sebab kita kena kejar masa juga sambil kerja, sambil kita kejar masa sebab kita orang nak dalam konten masuk pulau pula. Penat ni. One hour later. So, ini kita dah sampai kat rumah. Eh, tengok Roy. Oh, dapat duit gaji apa? Okay. Aku bagi gaji. Tolongkan shoot buat video dekat kedai brother tadi tu yang restore. Saja-saja je kan. Tadi dia jadi pekerja aku. Dia kena marah dengan aku, Mat. Dia kena marah. Yo, mana boleh Roy? Mana boleh macam ni? Mana boleh? Ha, kena marah, Mat. Kerja dengan aku. Macam mana? Jadi, kalau aku jadi bos, takut tak? Padahal aku yang harap, Padi, kau kena macam ni. Tak boleh. Bila aku shoot macam ni, kau kena cakap macam ni. Kau jangan pernah mandai je cakap. Aduh, aku tadi lupa lah nak beli bearing kat Wan. Wan, sorry lah Wan. Bearing 2 kan? Tak ada. Tadi tak ada bearing. Bunyi aku risau lah. Tapi semalam dah lari pada polis, dah hilang. Hilang. Lari pada polis, hilang terus. Gaib. Okay, aku rasa ada benda tu. Okey balik, bearing tu termasuk balik. Oh, lain macam dia punya motor sekarang ni. Kan tengok ni, Bobby tolong belikan kita. Ni apa ni nama dia ni? Entahlah ni apa. Ni apa nama ni? Samosa goreng. Kalau kau makan sayur. Makanlah sayur. Muka kau orang kat tempat jatuh. Siapa tak makan sayur, drop komen kita geng. Tak ada. Kau seorang je. Ha ramai lagi tak makan sayur. Masalahnya dia tua-tua tu kena makan sayur. Aku ada ni. Abang, vitamin. 5 minutes later. Mana ni Sakaizen ni Sakaizen? Sakaizen? Ni masuk-masuk tidur. Edit video. Aduh. Mari nak post, tak ada tunggu-tunggu member ah. Tengok. Member kau? Padi tak ajaklah. Padi tak ajak. Lepas ni mana nak ajaklah. Tahu ah, nak post full episode. Ha? Malam ni? Okay, dia nak perform research. Dia tak apa, dia dah sampai mana. Kita ada lagi projek kat sini. Tapi, macam tu lah. Dah belanja makan. Belanja apa, bayarlah. Yang ni nasi kandak, tapi ada dua je. Wan tak makan lagi, so aku kena potong separuh. Lepas tu, Roy pun kena potong separuh. Lagi makan sikit. Mana Wan? Okay, sampai lambat, Noh. Makan-makan. Ya, ni baik dah dia posting aku makan. Oh, makan-makan. Habis kau tidur. Hang tidur. Aku ingat apa? Hang tak beli kat aku, Hang. Mana? Lepas mana cek tau? Hang tu pun tak beli kat aku. Mana cek tau? Yang order je mandi dengan Roy je. Cek tak tau. Cek tak tau. Eh, pinggang lah pinggang. Pinggang. Pinggang ada dapur. Tengok, kita makan, kita kena kongsi, geng. Kongsi membawa berkat. Kongsi membawa berkat. Buka tu. Sama-sama rasa. Dia ni nasi kandar mana ni? Den Madu. Jamal Pak Tongkol. Jamal Pak Tongkol? Kau punya betul. Den Madu ke Jamal Pak Tongkol? Jamal, nama dia Jamal. Jamal. Nanti dia cakap nak bawa kita ni. Mana? Mana? Bidang apa? Pening. Masa pulau. 2 very boring minutes later. Okay. Nampak?
Jangan kongsi-kongsi makanan, geng. Ha, kongsi membawa berkat. Wan punya makanan tak beli tadi. Mungkin dia pentingkan tidur. Dia tak tahu malam ah. One hour later. Set-setmu. Set-setmu masuk ular tak? Kita pergi sekali lah belaka. Oh, saya sekali belaka lah. Alah. Lain kali kecek ganu. Kecek ganu. Kecek ganu pun nak erti. Aduh. Mana tahu. Mana tahu. Sekarang ni kita orang nak pergi mandi dekat pantai. Haa, tengok lah. Alacang. Apa eh? Padu, Mat. Padu. Padu. Nak buat cek lah. Lalu ni. Mana-mana rancang. Mesti bawa Milo punya. Oh, cuaca yang agak-agak terlalu panas, geng. Memang betul-betul panas, ya. Aku pun dah pening sekarang ni. Mau okey ke tak okey, Mat? Ya. Pergi bengkel dulu. Aku pun nak macam-macam cakap Terengganu lah sekarang ni. Aduh, bahan. Tapi haus ni, tengah-tengah panas ni. Minum air. Lagi kalau dengan coconut shake ke, air teo ais ke. Satu, man. Tengah-tengah panas, minum Coca-Cola. Oh, tak ada, tak ada. Aku tak minum Coca-Cola ni, aku minum ni. Air Boca ni. Ini, tak tipu lah korang. Kalau waktu-waktu panas-panas, minum air ni memang syahdu gila, man. Sebab satu kat sini, air ni tak apa-apa nak manis sangat. Kena air Boca ni, oh syahdu, man. Air dia memang betul-betul lah cakap. Tak apa nak manis sangat. Minum dulu. Syahdu. Inilah air kesegaran yang melampau punya. Kalau kau minum ni, sekali shoot, puff. Segar. Segar orang cakap. Ah, ni baru segar, air segar. Gila. Ah. Air segar ni. Minum, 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 minum. Dah. Ada. Tadi si Wan beli apa nama dia? Bearing. Malam tadi tembalik apa tu daripada Roblox. Okey pula. Tapi try nak jadi bearing. Ha? Ya, saya bearing. Bearing apa? Bearing gigi yang bawah punya tu. I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. Sekarang ni kita orang nak pergi Batu Peringgi. Oh, jalan betul-betul sesak geng kat Penang ni. Penang memang sesak gila geng. Aku lupa nak bawa mic. Kalau tidak aku letak mic kat sini, lupa. Siapa yang kena tangkap? Roy. Ha? Roy. Weh, weh, betul Roy kena tangkap? Ha. Weh, bahaya ni weh. Macam mana dia boleh terkena drop block ni? Oh. Aduh, sudah. Pasan. Ha? Tadi Roy kat depan. Lepas tu? Dia tak pasan. Lepas tu? Yang belakang ni tak apa lah. Kita kena kena dia. Aku nampak dia time tu dia kena tarik kunci. Ha. Aduh, sudahlah. Weh, salah, salah orang. Kena scam. Aduh, korang kena scam.
Kelang. Makcik terapung. Nanti balik nanti kita boleh lah singgah kat sini kejap. Oh, ini pun makcik terapung. Kita dah sampai dekat ni apa batu peringgi eh? Ni original kan? Kau teruk bahang. Ha? Batu peringgi teruk bahang ni. Eh? Batu peringgi masuk peleh. Ha? Batu apa? Batu peleh. Batu peleh. Batu peleh. Batu peleh lah ni. Bangsat kau. Kita orang plan kita orang nak mandi laut. Tapi masalah dia, kita orang nak pusing pulau lagi. Dalam pulau. Kalau bila mandi laut, badan melekit, Mat. Ha, bila badan melekit, tak selesa. So kita orang plan kita nak mandi sungai. Ha, mandi sungai tu ada kelesesaan, sejuk, indah, pemandangan, mantap bapak buah. Takkanlah aku nak cerita, semua dah puji dah. Ha? Sungai Kelang. Ni dah pukul 6 lebih, dah pukul 5 lebih. Kalau kita nak pergi dekat apa tu air terjun tu mungkin dalam setengah jam, sampai sana pukul 6. Tapi aku nak check toilet ni ada air ke tak ada air, kena check dulu. Sebab apa? Bila kita nak mandi-mandi, kita mestilah kena ada toilet. Ha, bila kena ada toilet, kita nak mandi. Sebab kita kat dalam pulau, bolehlah kita pusing-pusing minum air. Minum air pula. Makan nasi kandar lagi ke? Lepas tu, asam bok ke? Macam mana kan? Cek air dulu, Mat. Kalau tak ada air, Mat, tak boleh buat apa. Kak, ada air kat dalam ni? Ada. Ha. Hey, good news, ada air. Dah. Tanggai lah baju tu. Apa lagi? LOL. Tu orang cakap, dia sekarang ni satu je orang nak cakap kan. Mula-mula Roy lah sembang. Roy dah letak sikit ilmu-ilmu dekat Syah. Ha, ni sembang dia dah. Dia cakap, dia cakap Terengganu tak ada pantai. Dia banyak sungai ni kat sana. Dengan hutan. Dah aku pening kat tu. Lantak. Nanti aku buat aku ajar dia macam mana ajar geografi yang terbaik. Apa lagi, Mat? Terjun lah. Dah habis lah ni. Kita dah habis mandi dah. Woi. Apa lagi kat tu? Panarilo, panagali. Haa, habis lah. Habislah. Eh. Ni aku dah start naik berjembut yang aku cakap. Dari dekat sini dah 2 jam 33 saat. Berjembut berjanggut. Ha, semua dah ada dah. Lambatlah. Ala muka. Hello everybody. Alhamdulillah. Oh. Ini lah betul, Mat. Ui. Abang. Oh, sexy abang. Wow. Ui. Woo. Woo. Sexy, Mat. Woo. Eh, kau ingat apa? GTA. Selalu buat benda macam tu. Ha? Dok Masin. Memang ni air sungai. Ha? Masin. Oh, dia kata Dok Masin ni hari. Oi, baru lah sedap bang macam ni kita mandi. Tuan tengok. Oh, tak habis lagi. Oi, cepatlah, dah habis dah tu. Tak habis lagi dah rakam buntut Syah tu. Kau nampak ah. Sana tu ah. Ni. Syah punya buntut. Tengok tak habis lagi. Woo, ambil gambar asa. 20 minutes later. Sekarang ni suasana memang tak apa nak mengizinkan, tak best orang cakap. Sebab air dia keruh gila. Masalahnya Bobby kat sana. Tengah beli air nyok. Lepas tu kita orang rasa kita orang nak pergi apa nama dia, sungai pula. Masalahnya air kotor gila. Bukan kotor betul, mungkin kat sini banyak batu kan. Dia akir. So jadi air tu kotor lah. Sebab sebelum ni aku pergi Penang, tak tahu lupa lah kat mana. Air dia okey sikit lah. Tak ada keruh mana. Yang ni betul-betul keruh kan cakap. Sebab ada karang-karang macam ni kan. So jadi air tu keruh lah. So aku malas pula. Aku macam malas pula nak mandi kan. Tak apalah, bagi aku bersiap kejap lah sementara tunggu dorang. Alah, mandi sana je lah. Pakai je lah macam ni. Ha? Ha, kita dah jalan jauh mah. Macam mana? Yeah. Kita bagi kena lah dulu air tu. Air apa? Air sungai, air bersih. Air bersih eh? Ha. Ha, tak apa lah, jom. Boleh lah. Segar tu lah. Jalan je lah. Ha, jom lah. Jom. Aku naik dengan kau ya, Syah. Ya. Ha, jom. Aku naik dengan Syah. Jom. Eh, siapa yang dah basah? Aku naik yang basah. Ha.